Dalam kesemua set. Okay.
Faham tak? Kiranya yang dalam A sebiji macam B. Jadi set semester ni kita kena loret ke tak? Sebab dia kata A dengan B saja. Okey, kalau lah dia kata A dan A kesatuan B prime. Ya, semester tu. Cuma kita tahu je. A kesatuan B prime. Kita loretkan di semester saja. Okey, sebab yang ni kan kita loret yang ni semua. Jadi yang bukan yang tu ialah di dua ni. Okey, so hari ni kita sambung pula daripada tajuk ni juga, operasi set. Kita buat gabungan operasi set. Operasi set. Okay, apa maksud gabung operasi set? Campur. Okay, dalam set ni kita ada persilangan. So, dia bila dia gabung, dia ada persilangan dengan U. Dengan U pun okey lah. Okay. Sekarang ni, kalau saya ajak macam ni je, mungkin ada yang termenung sebab kita masak apa macam tu. Alin tanya kan, semua masak apa kat rumah? Ni Zaki Fazul nak beli apa? Okay, so so, hari ni kita buat aktiviti. Aktiviti ni kita namakan aktiviti touch and go. Okay, aktiviti touch and go. Touch and go konsep tu macam mana? Pegang dan bawa sentuh dan pergi. Sentuh dan pergi, wow. Sentuh dan pergi. Sentuh dan pergi. Okay, so kat sini contoh. Berapa panjang dah ni? 24. Okay, 24 ada yang tak ada tak? Semua ada, bagus. So, saya nak buat 4 kumpulan. Jadi satu grup lah apa? 6. Okay, boleh lah tu, buat 4 grup. Okay, cepat gerak-gerak. Azmi, tidur. Sabar. Apanya? Yang hijau ni. Okay, dah gerak ikut grup. Jadi, saya akan bagi satu grup, satu color sticky note. Satu sticky note berkala yang lain-lain lah. So, kita ada 4 color lah, 4 grup kan. So, siapa nak warna biru? Okay. Hijau? Ya. Duduk saja. Kasih. Pink? Alina. Alina, okay. Okay, banyak kan sticky note yang saya bagi? Banyak. Okay, so, ionya macam ni. Okay, saya akan bagi satu contoh set semester. Okay, katakan saya bagi. Saya bagi soalan terus lah. Okay, katakan saya bagi set semester ni ialah integers. Integers antara 1 sehingga 20. Okay, maksudnya macam mana? 1 sehingga 20, namanya apa? 1 sampai 20. Okay, dia termasuk 1 tak? Ya, so termasuk ke tak? Termasuk. Sebab tengok tanda ketak samaan ni. Mana? Dia lebih besar atau sama dengan 1. Maknanya dia termasuk 1. So, nombor tu 1 dengan 20. Okey, jadi setiap kumpulan cikgu bagi sticky note dan cikgu akan bagi set ke kamu. Okey, contoh untuk grup, siapa pegang biru? Okey, Fatin. Saya akan bagi kamu set A. Okey, set A tu saya kata nombor ganjil. Nombor ganjil antara 5 sehingga 15. Okay. Take note, nombor ganjil 5 hingga 15. Okay. Nanti awak akan tulis dekat, kan banyak sticky note tu. Awak akan bincanglah dalam kumpulan apa nombor ganjil antara 5 hingga 15. Lepas tu di setiap satu ni awak tulis nombor tu. Contoh, nombor ganjil apa? 5 hingga 15. 5. Jadi 7. 11. Saya nak tolong grup dia. Okay, so awak tulis 5. Okay, koyak kan? 7, 9. Okay. Lepas tu, saya nanti awak akan datang dekat kat sini. Semua nombor tu. Dekat. Banyak-banyak. Okay, salam banyak-banyak. Okay, lepas tu, biru dah dapat kan? Set A. Jadi, warna
Okay, grup Maria. Okay, Orin, saya bagi nombor perdana yang kurang dari 15. Okay, nombor perdana yang kurang dari 15. Okay, warna pink? Siapa punya warna pink? Mandi. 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 Tu lah saya kata dia teringat lagi John lah. Kau semua. Okay, warna pink ni kita buat gandaan tiga. Okay. Gandaan tiga saya tak bagi condition lah. Sebab gandaan tiga ni tak banyak. So dari 1 sampai 20 berapa je kan? So buatlah 1 sampai 20. Okay, yang hijau pula faktor bagi 18. Faktor bagi 18. Ingat tak faktor ni awak? Ingat? Ingat. Okay. Apa darab apa dapat 18. Okay. Boleh kan? Sekarang saya bagi 2 minit bincang dengan kawan-kawan dalam grup awak. Nanti seorang saya panggil main yang dekat kat depan lah. Saya nak tulis set semester sekejap. Kecil macam dia.
tak? Haram. Okey, jadi kita tengok set A nama ganti antara 5 sehingga 12. Okey, jadi apa yang ganjilnya dari 5 yang sama? 7, 9, 11, 13 dan 15. Okey, kita masih 15. Okey, betul-betul. Set B siapa dapat? Saya. Okey, awak dapat apa tu set B tu? Nombor perdana. Okey, nombor perdana. Okey, mana dekat dia lepas ni? Kita bagi senang lah. A, B,
bersilang nak silang dulu ke nak sakan dulu? Silang. Silang dulu. Okey, kita bersilang. Okey, bersilang lagi. Dan kesatuan dengan B. Okey, jadi set yang terlibat ialah set A, B dan D. Okey, tak apa sini kesian tak guna B. Okey, jadi nanti saya akan ambil markah kumpulan lah. So, kumpulan mana yang volunteer paling banyak, dia adalah hadiah yang paling easy. Okay. Alright. So, untuk ni saya bagi contoh dulu. Okay. So, untuk ni, A bersilang dengan B. Maksudnya, kita tengok set A dan B dulu. Yang apa yang sama? Yeah. Kan bersilang sama, unsur yang sama. Jadi, A dan B apa yang sama? Bila? Lima. Oh, dia nampak yang datang dulu. Tengok dari depan. Tiga. Lima. Tiga ada ke di A? Lima. Okay, tak ada. So, kita ambil lima. Kita ambil yang kedua dulu. Okay, ambil dua-dua terdekat kat sini. Okay. Itu 13. Okay, jadi 13. 7 dulu. Okay. Boleh yuk. 11. Baru 15. Okay, baru 15. Kau kat lima boleh yuk. Tak apa lah. Okay. Lagi apa lagi yang kita dapat? Makan. D. Kesatuan dengan? D. Maksud kesatuan ni ialah semua unsur. Jadi semua unsur dalam set yang kita dah buat dengan semua unsur D. Jadi ini kata Dato. Allah ni yang masalah. Terbang beri. Ini di mana? Okay, kalau tak dekat nanti kena gula. Ya, ada setik. Setik dulu. Saya ada dulu. Sekejap. Penyelamat dunia. Okay, nantilah kalau awak nanti letak kat depan ni. Kalau kawan-kawan awak pun nanti letak dekat. Okey, jadi kesatuan dengan D, kamu kena ambil semua D, campur dengan ni. Okey, kalau yang sama, letak kat sama lah. So, ada sama dah kat sini? Ada. Ada lah. 5 tak ada, 7, 11, 13 tak ada. Okey, so, kena ubah semua ni, letak sini. So, kita akan dapat satu jawapan komplit. Iaitu 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 11, 13 dan 18. Okey, macam mana cerita dah main ni, Sat? Main sini lah, Sat. Jadi, kita nak tolong ni. Beria. Itu lah panjang. Wah, belum tak mat. Eh. Okey, buat apa ya? Saya buat apa ya, biasa? Aku tak tahu. Kau buat apa? Beria, Sat. Ini kalau beria. Okey je lah kat sini. Tapi tak apa. Saya ada solution. Okey, so saya bagi nak minta settle lah. Bagi soalan lain lah. Soalan yang kedua. Okay, yang penting last answer tu saya tengok. Soalan kedua. B persatuan dengan C. Bersilang dengan D. Okey, untuk step pertama siapa nak buat? Okey, tak mau bincang-bincang dulu. Tak, saya tak mahu lah seorang jom lah buat semua ni. Jom lah, seorang main buat B dengan C. Belum saya nak bincang dulu. Saya tak mahu kecil siapa yang main paling banyak. Dah tak ada bincang pun ni. B kesatuan dengan C dulu. B, kalau B kesatuan C kan banyak kan. Kita dah ambil dua ni. Kalau buat pada pun boleh. Maknanya selain pada B dan C. Okay, kalau selain pada ni, maknanya kita ambil yang apa ni? Tarik yang tu tak sini. Macam tadi tarik tak sini. Kan touch angle. Kita cepat-cepat siapa nak buat? Yang B. Kita rujuk sini, kita rujuk sini. Kalau dua ada, kita ambil. Saya yang lah ni lambat. Kita tak ada.
Satu empat Syahda. Mana dia buat depan? Bincang dulu Zaki. Dua. Dia jangan lebih.
Tak boleh jawab apa ada cikgu. Dapat lah. Okay, cepat-cepat. Dengar bising ni tu. Okay, cepat-cepat-cepat. Siapa nak jawab? Dah 30 minit dah. Thank you.